Okey, assalamualaikum, salam sejahtera, selamat pagi kepada semua yang sedang menyaksikan saya. Sekarang saya berada di booth Jabatan Kebudayaan Kesenian Negara. Di Pesta Buku Antarabangsa PWTC 2019. Sepanjang Pesta Buku di PWTC ini, mereka memberikan harga yang murah daripada 10% hinggalah ke 70%. Jadi anda boleh lihat buku di sini. Ada pelbagai buku bahan-bahan ini yang anda boleh dapatkan daripada 30, 40, 50 dan seperti yang sebutkan tadi. Di sini pula kita sediakan buku 60 dan 70%. Jadi jangan lepaskan peluang. Bayangkan harga seperti ini contoh, Seri Tokoh Anugerah Seni Negara pada harga asalnya RM42, diskaun 70% hanya RM14.40 saja. Okey, kepada mereka-mereka di luar, pesilat-pesilat di luar, bolehlah dapatkan buku ni. Banyak kenaan silat anda boleh atasi. Jadi ini buku koleksi-koleksi baru JKKN. Ini pun antara yang terlaris kesenian kebudayaan dalam penjemuran integrasi nasional di Malaysia. Ini antara yang terlaris, ramai student cari buku ni. Okey. Jadi ada macam-macam. Ini antara buku-buku terbitan baru Jabatan Kesenian Negara, boleh tengok. Okey. Ada koleksi skripsi Semarak Bangsawan, kita ada Mak Yong, kita ada koleksi pantun, dan macam-macam lagi. VCD pula, ini dua CD audio yang sangat laris di Jabatan Kesenian Negara, iaitu Gemuruh Warisan Gamelan Melayu, di mana lagu-lagu gamelan yang sesuai untuk diperdengarkan untuk acara-acara rasmi, dan juga lagu Roslan Madun. Yang mana berminat dengan lagu-lagu rakyat negeri Pahang, ini dia. Boleh dapatkan lagu CD lagu rakyat Roslan Madun. Ini memang laris. Jadi kau kena datang. Jadi kepada anda, kena datang ke sini, ke Booth Jabatan Kebudayaan Kesenian Negara, kerana kita ada promosi hebat untuk anda semua. Kalau nak tahu booth kita di mana, booth kita betul-betul di sebelahan dengan Jabatan Mufti Negeri Sembilan. Jadi kena datang ke sini. Nak tahu apa lagi barang-barang yang kita ada jual di sini, anda kena datang ke Booth Jabatan Kebudayaan Kesenian Negara.